Di, I nak tanya you ni. Ha, tanya apa? Kenapa gambar I you tak pernah pun like? Tapi gambar perempuan lain, kawan-kawan I, semua you like. Komen pun ada. I tak pernah pun dapat. At least komen lah sikit kat gambar I. Ada emoji mata love-love ke? Emoji mulut keluar love ke? Ini langsung tak ada apa pun tak ada. Apa you ni, B? Kat mana tadi? Dah lah tak like, komen pun tak. Dekat save pictures tu penuh gambar awak set-set muka Maria Ozawa, Luna Maya, Shizuka pun ada. Kat mana tadi? Semalam kawan saya baru balik dari overseas. I mean tak ada souvenir. Lepas tu dia belikan air kopok leko. You rasa dia gimana? Hah? Kat mana tadi?